Nampak tak kat luar tu antara air dan juga snow sedang turun. Nampak. Tapi langit masih biru. Tengok tu. Sejuk ya amat. Pakai berberan-beran pun sejuk lagi. Okay, kat dalam istana ni yang dibina kurun ke berapa eh? Kurun ke 12 mulanya, di antara raja-raja, lords and emperor. Ni apa ni? Aku nak dengar. Ça marche pas? Non, j'ai rien. Ouh là là. Jarak baca ni. Well, the 62 meter deep well was dug in the middle age of the age of the Rocky Spur as the artillery platform made the site vulnerable. A fortified tower was constructed after 1569 to protect it. Oh la la. Oui. Sekarang berada di dalam masa ini. Oh la la. Mana pula air dekat ni? Oh, di sini. Saya suka kat sini sebab nampak ni. Port de Lyon. Kata Mak Eric, dua-dua duduk kat sini sebab dua-dua lion, Leo. Tengok, air mata masih keluar sebab sejuk sangat. Sebab tu tak boleh rekod kat luar tadi sebab terlalu-lalu sejuk. Sebaiklah tak pakai make up. Kalau tidak, Jawa. Okay, I better listen to the recorder. Okay, later.